ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل اللهم انفعنا وارفعنا وشرفنا بالعلم النافع وانفع به أنفسنا وأهلنا وأوطاننا وديارنا وجميع المسلمين يا إله العالمين اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل وحسبنا الله ونعم الوكيل وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سمسما كتاب نبتشوه كتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sama-sama kita membaca Sayyidul Istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. طيب أحييكم بتحية الإسلام على وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم جميعا؟ apa kabar semuanya? Alhamdulillah. Alhamdulillah baik. Baik. Okey, sebelum kita mulakan misian pengajian kita hari ini, mungkin anda ada muskilan, soalan untuk diutarakan dahulu sebelum kita mulai pada petang ini. Ada muskilan yang nak dikongsikan, mungkin yang nak dibincangkan. Jadi kelas kita di sini maknanya terbuka, tidak hanya pada tema-tema tertentu sahaja, tapi semua mungkin muskilan yang nak ditanyakan, khususnya dalam agama. Ada tak di sini kakak-kakakku Yang sayang, yang disayangi dan cintai? Intan Payung. apa itu cinta payung? Intan Payung itu berharga gitu kan. Jadi kalau Melayu itu ala Intan Payung mak. Jadi payung intan, berharga betul, sayangnya tu. Pakai Intan Payung. Ada kakak-kakakku? Ada. Baik, kalau tak ada kita mulai hari ini. Bergerak dengan tazkiyatun nafas, mensucikan jiwa kita. Kebetulan juga hampir kita untuk menjemput bulan Ramadan. Jadi bagaimana persiapan kita pada bulan Ramadan? Biasanya kalau kita siap-siap beres-beres kita raya, kan? Nak beli baju raya, nak siap langsir, nak
nak cat rumah. Belum puasa lagi. Belum puasa lagi, tapi apa persiapan kita untuk menjemput kedatangan bulan Ramadan? Banyak istighfar. Apa persiapan kita untuk menjemput bulan Ramadan? Yang paling pertama apa? Apa dia? Kesihatan. Yang pertama adalah ilmu. Jadi perlu kepada pengetahuan, pemahaman, ilmu, ya. Jadi kalau contohnya nak buka puasa tunggu azan ke tunggu masuk waktu? Tunggu masuk waktu ke tunggu azan? Maghrib pasti azan. Kalau azan nanti asar langsung bukan masuk waktu. Ya. Waktu. Jadi itu antara makna persiapan kita perlu pada ilmu. Yang kedua, kesihatan kita. Perlu menjaga kesihatan kita dan dimulai daripada sekarang boleh kita untuk melatih puasa-puasa sunnah yang lain. Bukan apa, nanti takut-takut Ramadan selama ni kita sepanjang hari kita makan. Tiba-tiba pada first day Ramadan, perut kita rasa kenapa sunyi sepi dalam perut ni? Tak ada apa-apa. Mi siam tak ada, lontong tak ada, nasi sambal goreng tak ada. Kenapa sunyi sangat kan? Jadi maksudnya perlu kita latih daripada awal untuk berpuasa, menjaga kesihatan kita juga. Kemudian jangan memperbanyakkan minum air batu, air ais. Itu akan melemahkan badan kita. Nanti bawaannya tidur sahaja. Pas buka baru bangun. Kalau tak bangun, raya kedua baru bangun. Terus dibacakan tahlil dan kan? Jadi menjaga kesihatan penting. Kemudian puasa itu memperbanyakkan amal ibadah. Jadi tarawihnya kalau boleh jangan ditinggalkan, pembacaan Al-Quran, kemudian pintu-pintu rahmat juga Allah buka, memperbanyakkan doa, membuat banyak kebaikan-kebaikan boleh dilakukan daripada sekarang. Okey, di samping itu sebelum kita akan masuk kepada tazkiyatun nafs, iaitu mensucikan jiwa kita. Di sini kita akan masuk kepada bahagian di mana yang disebut sebagai tasawuf. Tasawuf itu adalah mensucikan diri kita. Jadi sebelum kita membahas apa sebabnya, kita perlu tahu apakah dia pokok ataupun dasar kepada pensucian diri kita itu tadi. Jadi apa dia yang membuat diri kita itu awalnya dasar itu adalah boleh menjadi suci ataupun dipanggilkan sufi, iaitu jiwa yang bersih. Jadi dasar itu adalah apa sebenarnya? Jadi dasar di sini sebenarnya adalah kalimatun thayyibah, kalimat yang baik, iaitu la ilaha illallah, iaitu kalimatun tauhid. Jadi berasaskan dengan kalimat tauhid, diri kita mulai boleh faham bagaimana untuk mensucikan diri kita. Jadi sebelum kita membahas pokok tasawuf, terlebih dahulu hendaklah kita tahu manakah yang dinamakan sebagai syahadah ataupun disebutkan sebagai persaksian tauhid, iaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi persaksian ini bukan hanya disebutkan melalui lafaz, tapi juga keimanan dalam hati dan juga dimanifestasikan dalam jawarih, iaitu tubuh badan kita. Jadi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah di sini saya bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan kecuali Allah, dan saya bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah utusan Allah. Jadi rukun-rukun syahadat itu apa sahaja? Jadi apa beza syarat dan rukun? Sudah bincang kan sebelum ni? Apa perbezaan syarat dan rukun? Syarat salat, rukun salat, syarat puasa, rukun puasa. Apa tu dia? Apa bezanya syarat dan rukun?
Wajib. laksanakan tidak sah. Kalau syarat Cuma formal Dilaksanakan. syaratnya apa? Cuma apa? Cuma formalitas sekedar info kayak gitu. Info syarat salat bukan info, rukun salat bukan info. Tapi cuma ada bezanya apa? Contohnya syarat salat. Apa saja syarat salat? Salat harus wudu dulu. Okey. Jadi perlu buat kan? Iya. Okey. Kemudian rukun salat. Rukun salat kalau dilaksanakan kalau tidak dilaksanakan tidak sah salatnya. Kalau syarat tak dilaksanakan, wudu kan? Iya. Wudu itu perlu kan? Maksudnya perbezaan syarat itu datang sebelum ibadah itu dilaksanakan. Jadi solat tidak sah kalau tidak ambil wudu. Kemudian dalam solat itu ada takbiratul ihram. Kalau tidak laksana takbiratul ihram, maka solat itu batal. Maknanya solat itu tidak jadi. Maknanya syarat itu datang sebelum ibadah itu dikerjakan. Rukun ketika ibadah itu dikerjakan. Okey? Iya. Syarat puasa Sahur. sahur kan? Rukun puasa Berwudu. Menahan lapar. imsak kan? Jadi imsak adalah menahan lapar, minum dan segala macam. Jadi syarat itu di luar sebelum mengerjakan ibadah itu tadi. Rukun ketika melakukan ibadah itu tadi. Jadi di sini rukun syahadat. Artinya ketika kita dalam syahadat itu tadi adalah menetapkan dengan yakin perihal adanya Allah serta berdirinya zat Allah, yakni tidak memerlukan sesuatu apapun daripada makhluknya. Jadi rukun syahadat itu dalam hati kita mesti meyakini bahawa Allah adalah satu-satunya zat yang tak perlukan makhluk. Kalau kita sudah melafazkan syahadat, tetapi dalam hati kita masih tidak percaya bahawa Allah itu satu-satunya Tuhan, maka syahadat kami batal. Mana syahadat kami batal. Krek. Jadi yang kedua, menetapkan perihal sifat Allah iaitu tentang Maha Kuasa serta Esa-Nya. Jadi ketika kita melafazkan syahadat, kita tahu bahawa segala nama-nama indah dan sifat Allah berada di dalam lafaz itu. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Yang ketiga, menetapkan bahawa semua perbuatan Allah itu adalah dengan kehendak Allah sendiri. Menetapkan juga kebenaran baginda Muhammad SAW sebagai utusan Allah. Itu tadi rukunnya, maknanya ketiga dalam syahadat tadi. Sekarang datang kepada syarat-syaratnya. Syarat-syarat syahadat adalah wajib tahu lafaz syahadat itu, kita perlu tahu maknanya dan kita perlu tahu apa yang dimaksudkan dalam kandungan syahadat tadi. Yang kedua, wajib kita ikrarkan dengan lisan serta mengucapkan sampai selesai kedua syahadat tersebut, mulai permulaan tadi asyhadu an la ilaha illallah sehingga akhirnya Muhammadur Rasulullah. Wajib diyakini akan maksudnya, tidak boleh ragu-ragu atau sangsi akan kebenaran ini, takut-takut syahadat kita boleh batal. Sudah bersyahadat, sudah beriman, sudah Islam, tapi masih percaya dengan karamah-karamah atau boleh panggil keramat-keramat, azimat-azimat, minyak senyum-nyum. Macam mana? Minyak senyum, tak saya pakai minyak senyum.
minyak penasih, minyak kalau diculitkan, dia tak lupa sampai bila-bila. Tu jadi makan tak kenyang, tidur tak minum, mandi tak basah. Okey tak okey? Kenangan kan? Dia minyak senyum. Bagi sini minyak senyum. Kalau di sana bagi apa? Sama punya senyum. Senyum juga. Okey. Meyakinkan dalam hati serta mengamalkan dengan anggota badan. Jadi setelah kita meyakini di lisan kita, kita meyakini keimanan kita terhadap Allah yang Maha Esa dan juga Muhammad itu adalah akhir Nabi, khatamun nabiyyin, dan baginda itu sebagai penyuruh Allah, suruh Allah itu Rasulullah, maka kita mesti manifestasikan dengan tingkah laku, termasuklah segala rukun iman dan juga rukun Islam. Syahadat tapi solat tidak, syahadat tapi puasanya tidak. Dia kata gastrik lah, tak boleh puasa. Gastrik sikit, trik dia banyak. Dia kata gastrik, yolah tu gastrik, gasnya sikit aja dalam perut tu, triknya banyak betul. Dia kata gastrik kan, dia tak nak puasa tu dah kata ada gastrik. Jadi ini bentuk manifestasi kita terhadap syahadat, dua kesaksian kita tadi. Kemudian perkara apa sahaja yang dapat merosakkan syahadat itu tadi? Yang pertama, kita mendakwakan bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu lebih daripada satu. Ada Tuhan lah, ada anak Tuhan lah, ada mak Tuhan lah, ada bibik Tuhan lah, datuk Tuhan lah, segala macamnya ada. Jadi biasanya kalau orang-orang Melayu dulu kalau kadang-kadang dia masuk mengembara ke hutan, biasanya dia akan kata gini, tompang ya datuk nenek cucu tompang lalu. Tompang datuk nenek cucu tompang lalu. Tu siapa tu dia cakap? Cucu tompang lalu. Sebab dia panggil datuk nenek. Jadi cucu tompang lalu, kan? Jadi mereka percaya bahawa ada benda-benda yang berada di dalam, memang ia itu adalah alam ghaib, tapi yang menguasai segala semuanya yang kita meminta perlindungan sebenarnya adalah Allah yang Maha Esa, bukan dengan cara yang demikian seperti mana yang nenek moyang kita lakukan. Sampai sini masih ada yang buat macam tu? Yang masuk kampung, masuk gua, tompang lalu, datuk nenek, cucu tompang lalu, masih macam tu? Bismillah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Itu kan tak perlindungan tempatnya kita tidak pernah masuk, itu dengan ta'awudz. Kemudian ragu-ragu atau sanksi tentang adanya zat Allah SWT atau tentang sifatnya, baik sifat Allah yang wajib maupun sifat Allah yang mustahil dan jaiz. Sebagaimana yang pernah kita tahu sebelum ini, mengingkari bahawa setiap diri atau makhluk yang ada di alam semesta ini diciptakan Allah. Dia mengingkari, alam ini dijadi dengan sendirinya, tiba-tiba ada. Itu kan seperti teori saintis, mereka mengatakan bahawa alam ini terjadi dengan sendirinya, Big Bang dipanggil. Tiba-tiba meletus. Awalnya memanglah bumi dengan langit itu melekat. Kemudian meletus dipanggilkan Big Bang, terjadilah langit dan bumi, katanya begitu. Sedangkan kita yang memahami tauhid, kita tahu yang Maha menjadikan semuanya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian namanya syahadatain itu lafaz asyhadu an la ilaha illallah, itu disebut sebagai syahadat tauhid. Maksudnya kita maha satukan Allah, mengesakan Allah. Sedang lafaz kedua iaitu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah adalah penyaksian menetapkan kebenaran yang diutuskan yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada segala manusia di seluruh alam dunia ini, bahkan kepada makhluk lain juga semacam jin dan sebagainya. Jadi Rasulullah SAW itu sebagai rahmatan lil
alamin. Jadi diutuskan Rasulullah, Rasul yang terakhir itu sebagai rahmat kepada seluruh alam, termasuklah manusia, jin dan juga seluruh jagat raya yang ada. Jadi dengan syahadat tauhid ini maka kita wajib mengucapkan dengan lisan kita. Kita perlu yakin dalam hati serta mengamalkan dengan anggota badan yang bahawa kita telah beriman kepada Allah dan apa saja yang difirmankannya atau ringkasnya kita menyebutkan amantu billah wa bima qala Allah. Saya beriman kepada Allah dan apa yang difirmankan oleh Allah. Jadi biasanya golongan orang-orang yang beriman itu akan mengatakan sami'na wa ata'na. Jadi golongan yang ingkar biasa mengatakan apa? Sami'na wa asayna. Kami dengar dan kami tak mau melakukannya ataupun kami bermaksiat. Kami mendengar, kami dengar apa yang disampaikan oleh Muhammad, tapi kami tak mau ikut. Itu adalah golongan-golongan orang ahli kitab terdahulu. Ketika kebenaran disampaikan kepada mereka, mereka mengatakan sami'na wa ata'na, kami mendengar dan kami tidak mau ikut. Sedangkan orang yang beriman betul kepada Nabi Muhammad SAW, mereka mengatakan sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat. Demikian pula dengan syahadat Rasul, maka berimanlah kita dengan diutuskannya junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa saja yang disabdakan olehnya atau ringkasannya, amantu bir Rasul, saya beriman dengan Rasul dan apa-apa yang dikatakan atau yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah Allah memerintahkan kita puasa. Rasulullah juga menggesa kita berpuasa. Kita nak ikut ke tak nak ikut? Kita nak ikut ke tak nak ikut ni? Bulan Ramadan ni berpuasa. Ikut kan? Suka ikut suka. Rasa macam nak puasa, puasa. Tak nak puasa tak apa. Boleh macam tu? Tak boleh. Jadi Allah kata wa in kuntum ala safarin. Sekiranya kamu bersafar ataupun kamu dalam keadaan yang susah untuk berpuasa, mungkin kerana faktor umur, maka kamu perlu menggantikan pada hari lain. Tapi kalau orang yang sudah uzur benar, contohnya umurnya sudah tua dan tak boleh nak puasa lagi, cukup hanya sekadar membayar fidyah. Jadi kalau fidyah di Singapura, one day is $1.40. $1.40. Jadi kalau ada orang-orang tua yang tak boleh nak puasa lagi pada bulan Ramadan, pada bulan lain pun memang tak boleh puasa kerana terlalu uzur, terlalu sakit, maka cukup baginya untuk membayar fidyah. Kalau kita yang sihat, kuat macam ni, saya rasa tak nak puasa, saya bayar fidyah. Boleh tak? Tak boleh, tak valid. Boleh tak ketika kita nak puasa kita makan obat tahan lapar? Nasi sama-sama. Ada juga suplemen kan? Kalau di farmasi tu nanti dia kata apa tu suplemen dia macam something like tahan lapar, menahan lapar. Ada susunya contohnya, minum sekali, besok dia baru makan lagi. Vitamin. Rasa-rasanya boleh ke tidak? Ketika bulan Ramadan itu kita memakan sesuatu, susu kah, mungkin suplemen kah, minuman kah yang menahan lapar kita. Tak boleh. Sebabnya itu tak boleh makan lah puasa. maksudnya waktu sahur kita makan obat tahan lapar. Oh, sahur. Jadi sampai buka baru lapar. Boleh. Rasa-rasa boleh tidak ini? Sekarang kan zaman inovatif, zaman canggih kan, pasti ada saintis-saintis, farmasis-farmasis yang boleh melakukan sesuatu untuk menahan lapar contohnya. Tak boleh harus makan. Tak boleh. Sebab objektif atau tujuan berpuasa itu perlu berasa lapar.
Jadi kalau kita makan sesuatu yang menahan lapar kita, seakan-akan kita macam tidak puasa. Kita makan biasa je, tak rasa apa-apa pun. Nampak ayam goreng tak apa-apa pun. Pergi bazar pun tak ada apa-apa pun. Tidak ada pujian puasa situ. Maknanya menurut ulama itu tidak diperbolehkan. Walaupun mungkin ada susu-susu protein sekarang yang boleh menahan itu, tidak menjadi masalah. Maksudnya kita jangan memakan sesuatu memang sengaja untuk menahankan lapar tadi. Sebab kadang-kadang ada makanan yang kandungan proteinnya tinggi, jadi memang ketika proses dalam badan itu energinya dikeluarkan sedikit-sedikit. Jadi menahan lapar tadi sepanjang hari itu tidak mengapa, tadi itu makanan biasa. Tapi kalau mengambil obat khusus untuk menahan lapar, itu tidak boleh. Jadi bagusnya kalau lagi sahur tu jangan makan banyak nasi, cepat lapar. Makan yang protein, tempe ke, tahu ke, jadi energi itu dikeluarkan sedikit-sedikit. Kalau nasi kan langsung gula kan, langsung kita aktif. Setelah itu terlalu lapar kan. Jadi bagusnya mengambil protein yang tinggi daripada karbohidrat. Itu menjaga kesihatan ketika puasa. Sesudah kita tahu perincian persoalan syahadatain sebagaimana yang disebutkan, maka perlu kita bahas apa sebabnya syahadatain itu merupakan dasar ataupun sendi tasawuf itu membersihkan hati kita. Apa kena-mengena dasar syahadat ini kepada pembersihan hati. Jadi tasawuf itu maksudnya secara bahasa iaitu membersihkan penyakit hati yang buruk-buruk. Jadi hati kita pun boleh berkarat. Ingatkan besi je tu boleh berkarat, hati pun boleh berkarat. Di mana dalam hadis Rasulullah SAW ada menyebutkan bahawa setiap kesalahan yang kita lakukan ataupun setiap maksiat yang kita lakukan ada satu noda hitam dalam hati kita. Kalau berkali-kali kita buat, maka bertambahlah titik-titik noda hitam tadi sehingga hati itu menjadi gelap. Setelah gelap, dia boleh jadi terbalik. Hati kita boleh terbalik. Itu yang disebutkan sebagai hati golongan orang-orang munafik. Jadi banyak. Okay. Hati-hati dengan hati kita. Hati-hati dengan hati kita. Jangan makan hati. Hati ayam boleh. Jangan makan hati ayam boleh, hati lembu boleh. Ya? Tapi jangan makan hati. Jika manusia itu sudah mengerti bahawasanya tidak ada Tuhan selain Allah, pastilah dia akan sedaya upaya memantapkan keikhlasan hatinya dalam segala yang dikerjakan, yang dikehendaki. Sebab tiada yang dimohon keredaan serta pahala kecuali daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan demikian maka penyakit-penyakit hati yang buruk tadi, yang jahat tadi akan dapat dihilangkan sampai ke akar umbinya, dan sebagai gantinya akan tumbuhlah hati yang baik dan mulia. Ini semua adalah hasil daripada kefahaman syahadat tauhid tadi. Makanya ketika melakukan salat, ketika kita menyebutkan syahadat dalam tahiyat, benar-benar kita faham maknanya. Mudah-mudahan dengan kita menyebutkan syahadat dalam tahiyat tadi, Allah sentiasa membersihkan hati. Amin. Jadi setiap kali kita melakukan salat, itu akan digugurkan dosa setiapnya. Maksudnya kalau kita melakukan salat zuhur tadi, mungkin ada kesalahan daripada subuh sampai zuhur, akan Allah ampunkan. Kalau kita melakukan salat asar tadi, nanti dosa daripada zuhur sampai asar itu akan diampunkan. Ketika kita melakukan salat maghrib, mungkin dosa daripada asar tadi sampai maghrib akan diampunkan. Bila kita melakukan salat isya, salat maghrib yang kalau tadi waktu maghrib yang ada dosa sampai isya tadi akan diampunkan. Jadi setiap daripada salat itu ada dosa yang Allah ampunkan. Jadi solat baik ke tak baik? Kenapa malas nak buat?
minta dia suruh Syaitan menggoda, salahkan syaitan. Nanti dekat akhirat syaitan kata, aku bisik-bisik saja yang kau ikut kenapa? Aku bisik-bisik saja yang salah kau. Salah kau, Yang tak salah kau. bangun. Tak bangun. Syaitan bisik-bisik aja. Jomlah tak payah solat. Okey, kita kata. Ini terimanya kan. Syaitan kata, aku ajak aja kau ikut kenapa? Kan? Nanti syaitan menyalahkan kita. Yang salah adalah kita. Malas, malas, malas. Malas, mager, malas gerak, Malas balik gerak, je. balik. Tidur aja. Kenapa rasa-rasanya kalau ibadah tu macam tak bersemangat? Kalau bekerja kita rajin. Ya, Contohnya persiapan raya, rajin untuk langsung masak, ataupun kita bekerja, nak pergi mana-mana, kita pergi travel contohnya. Besok nak pergi, padahal sehari je pergi Batam. Tapi Ya. semalamnya tu, oh Masya Allah, menggebu-gebu. bergebu-gebu mas, dia punya semangat. Kenapa? Kalau ibadah 5 minit tu lah panas betul, panas. Padahal tak payah buat apa-apa pun, tinggal angkat duduk, pakai mukena, terus solat. Yang pergi Batam tu nak siapkan air, makan, baju, tak nak beli baju baru lagi, beg baru lagi, kasut baru lagi. Tapi semangat betul. Rasa-rasa kenapa tu macam? Nggak sehat hati. Hati tak dikarang. Hatinya nggak sehat. Masalahnya begini, bukan masalah sebenarnya. Sebenarnya sebab ibadah-ibadah itu kan hasilnya kita akan terlihat nanti ketika di akhirat. Kalau dunia langsung, kalau saya kerja hari ini dapat gaji untuk dekat langsung dapat nilai dekat big book bank, dekat account bank. Kalau kita habis kerja je, contohnya ada apa tu OT, overtime, every time overtime dapat $70 dapat, langsung habis overtime dapat $70. Kita nampak. Ni kalau solat dapat bertahun, saya solat tu tak nampak apa pun. Sebab apa? Hasilnya Allah simpan di akhirat, kita tak terlihat. Jadi begitu juga anak-anak, kalau main game, dia tu betul main game. Kalau surat-surat Allah nanti, sebab main game daripada level 1 to level 2, level 2 to level 3, level 3 to level 100, nampak? Cepat. Dia punya keputusannya cepat. Tapi kalau solat tu bertahun-tahun solat tak nampak apa pun. Biasa je. Hari-hari paling-paling telefon dah koyak tukar baru. Sejadah dah koyak tukar baru. Gitu aja. Tapi sebab apa? Hasilnya disimpan. Jadi makanya kita tidak nampak. Kalau habis solat je bawah sajadah ada $100, sebelum azan dah ada dekat atas sajadah. Dan nampak hasil. Betul? Betul. Sebab hasilnya nanti Allah kata nanti wait, not now, later. Later. Kan? Jadi sebab tu kita tu malas betul, tak bersemangat, tak nampak dia punya hasilnya. Biasa je. Tapi itulah bentuk ujian Allah. Allah nak melihat siapa yang benar-benar bertakwa kepada Allah dan siapa itu yang tidak menjaga takwa-Nya. Sebenarnya Stop. Stop. Okey, kemudian apa di sini? Nabi Muhammad SAW adalah pembesar daripada seluruh ahli tasawuf. Jadi Rasulullah SAW itu hatinya bersih. Kerana Rasulullah SAW sendiri menemukan kesejukan hati ketika melaksanakan solat. Kalau kita cepat-cepat nak ambil solat, kalau Rasulullah itu kadang-kadang sebab menangis solatnya. Sampai Bilal bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, apa yang membuat kamu menangis sampai basah jubah yang dipakainya?" Maka Rasulullah mengatakan bahawa Allah telah berikan banyak zaman yang benar. Tapi kita ini menjadi manusia yang mengambil setiap kenikmatan yang Allah berikan itu tidak menghargai. Jadi Allah sudah memberikan keimanan. Allah sudah lahirkan kita daripada keluarga Islam. Allah sudah memberikan kita hidayah. Tinggal kita mohon taufik Allah sahaja untuk melaksanakan ibadah yang
baik. Tapi malah kerana kita tak nampak hasil di depan mata secara zahir, maka itu yang membuat kita itu tidak semangat, membuat kita itu rasa malas, membuat kita tidak akan meningkatkan ibadah kita. Lagi-lagi amalan sunnah. Sunnah itu apa artinya sunnah? Bila sudah dilakukan pahala, Dilakukan pahala, ditinggalkan tidak berdosa. Kalau dilakukan dapat pahala. Kalau tak lakukan, Tidak dosa. pahala. tidak mendapat pahala. Kalau dilakukan dapat pahala, kalau tak dilakukan rugi. Rugi lah. Solat sunat contohnya Qabliyah, Ba'diyah dilakukan dapat pahala, tak dilakukan rugi, sayang pahalanya. Ya, faham? Sekarang sunat tu definisi harus diubah. Ya. Nah, harus diubah. Kalau dibuat dapat pahala, kalau tak buat rugi. Sedekah itu sunnah, infak itu sunnah. Maksudnya, kalau kita memberi sedekah dapat pahala, kalau tak beri rugi lah, kita tak dapat pahala. Jadi maksudnya begitu. Jadi harus dibuat definisi supaya kita lebih semangat lagi dengan amalan-amalan sunnah. Nanti ketika di akhirat Allah akan menilai salat kita yang pertama, salat yang wajib. Salat Allah akan menilai salat yang wajib yang pertama dekat akhirat. Dan Allah akan bertanya, sekiranya hamba-Mu ini kekurangan amalan wajibnya, maka lihatlah amalan-amalan sunnahnya. Terus kalau kita berfikirkan sunnah kalau tak buat tak apa-apa, tapi Allah melihat mana sunnahnya. Mana sunnahnya, kan? Jadi perbanyakkan juga amalan-amalan sunnah. Mudah-mudahan apa yang mungkin kurang daripada kewajiban kita tadi dapat ditutupi dengan amalan dan juga ibadah-ibadah sunnah. Faham kan? Jadi sunnah tu kalau buat dapat pahala, kalau tak buat rugi. Pandai. Excellent. Okay. Kemudian di sini tentunya hati Rasulullah SAW itu adalah hati yang bersih, dan kita sebagai orang yang beriman ingin mencontohi dan mencontohi keadaan seperti lagu Nabi Muhammad SAW. Ringkasnya pastinya kita ingin berusaha memperolehi kemuliaan hati, kesucian kehendak serta menghilangkan sama sekali akan penyakit-penyakit hati seperti apa dia penyakit hati? Iri, dengki, sombong, riya, takabur. Jadi apa Allah mengatakan dalam hadis qudsi? Sombong itu adalah selendangku, kan? Besar diri itu adalah sarungku. Allah kata, barang siapa ketika di dunia itu mengambil selendang dan sarungku, maka aku tidak segan-segan untuk mencampakkannya ke dalam neraka. Apalah sangat kita nak sombong? Semua pun sama, rezeki saja berbeza-beza. Rezeki saja berbeza-beza. Kelebihan yang kita punya itu adalah ujian juga. Kekurangan yang kita ada pun ujian bagi kita. Apa beza musibah dan ujian? Apa beza musibah dan ujian? Musibah sesuatu yang kita tidak suka, kan? Maknanya automatically yang sesuatu yang buat kita sedih, sesuatu yang buat kita tidak suka, sesuatu yang buat something yang mengecewakan mungkin, itu adalah musibah. Kalau ujian itu tak kira musibah ataupun sesuatu yang kita dapat dengan penuh nikmat, itu adalah ujian. Allah memberikan panca indera yang sempurna, itu ujian bagi kita.
Kerana setiap daripada apa yang kita punya pasti akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada mata, mata dia melihat apa, ada telinga, telinga dia mendengar apa, ada lisan, lisan dia mengatakan apa. Itu semua akan dipersoalkan di akhirat dan Allah tidak akan sia-siakan pahala apapun ataupun dosa apapun, sekecil ataupun sebesar apapun. Jadi ujian itu, baik yang kita dapat itu ujian, buruk yang kita dapat itu ujian, walaupun dinamakan sebagai musibah. Okay? Jikalau manusia itu sudah meyakinkan dengan semantapnya kepada keesaan Allah serta yakin dengan semantapnya pula kebenaran Rasulullah, maka akhirnya akan tumbuhlah dalam hatinya itu bukanlah sifat dengki, bukan sifat sombong, bukan sifat pamer dan lain-lain, tetapi yang tumbuh dalam hatinya adalah tawakal Allah, yang ini sebenar-benarnya adalah sumber dasar dari segala perkara dalam mengerjakan agama Islam. Kecuali itu, lalu akan terlintaslah dalam kalbunya hendak mengikuti sepak terjang Rasulullah dalam segala perkara, termasuk pula dalam ketasawufannya, kerana bagi beliau itu memang menjadi penuntun yang baik sekali bagi kita seluruh umat muslimin. Sebagaimana yang Allah sebutkan dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nescaya untuk kamulah semua wahai kaum muslimin itu ada tuntutan yang bagus sekali dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dengan uraian ini maka dapatlah kita semua mengerti bahawa syahadatain, iaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ini memang merupakan dasar pokok dan sendi yang nyata yang sebenar-benarnya dalam membersihkan hati kita. Macam mana kita nak tahu hati bersih ke tidak, ya? Hanya Allah sahaja yang tahu. Tapi kita seboleh mungkin, sebaik mungkin usaha melakukan apa-apa yang Allah redha, yang Allah redai. Jangan membuat sesuatu yang Allah benci. Tapi kadang-kadang kita selalu mengikuti hawa nafsu kita, maka terjadilah perkara-perkara yang kita tu tidak fikir panjang, perkara-perkara yang kita langsung buat tapi menyakitkan hati orang lain. Allah itu kalau kita buat salah dengan Allah, Allah Maha Pengampun. Tapi kalau manusia kita buat salah dengan dia, macam mana? Jadi hablum minallah itu penting. Hablum minannas juga lebih penting sebenarnya, kerana Allah melihat muamalah kita, sosial kita, bagaimana kita interaksi dengan manusia itu ada pahala dan dosanya juga. Jadi hablum minallah perlu, hablum minannas juga perlu dalam diri kita. Sebaik mungkin kita akan menjaga hati sesama kita, menjaga maruah sesama kita, menjaga sebaik-baik mungkin ukhuwah yang kita punya, lebih-lebih lagi silaturahmi antara keluarga. Bila telefon keluarga belum minggu ni? Dah tanya khabar belum? Belum. Tinggalkan itu aja. Kita di call-call tak angkat. Di call-call tak balas tu nak angkat. Okey. Jadi silaturahmi perlu, ukhuwah juga perlu. Sesama manusia itu perlu menjadi yang manfaat bagi orang lain. Dan manusia yang terbaik di sisi Allah itu orang yang bermanfaat bagi orang lain. Boleh tak jadi pemaaf? InsyaAllah. Boleh tak jadi sabar? Kalau kita fikir-fikirkan banyak aja benda yang kita gerakkan kan. Marahkan aja kan, geramnya aku. Kadang bercakap aja je nak jawab. Contohnya kita kata, kenapa makanan ni tak ada? Dia jawab gini, tak makan pun tak mati apa? Macam tu dia cakap, geramnya aku. Sabar.
Jadi kadang-kadang muamalah dengan manusia tu Allah uji demikian. Memang sengaja Allah switchmankan begitu. Allah nak tengok bagaimana kita respon terhadap sesuatu. Kadang-kadang terlambat sikit, buta pemandu macam tu. Kadang-kadang kalau lagi di majlis dengan anak muda kan, dia teman-temannya belum datang, dia duduk dah kat tepi. Kita tanya dia, oh seorang juga dek, nampak ke ada orang lain? Jangan lihat dia telinga dia. Tapi sabar. Kan? Jadi muamalah dengan manusia macam tu lah. Perlu kepada kesabaran, perlu kepada lebih kefahaman, dan semua ini kita tidak dapat raih kecuali dengan ilmu dan faham akan agama, membina diri kita kepada ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hidup ini selayaknya kalau kita nakkan yang baik-baik, kita nakkan yang lapang, yang mudah, yang senang, itu berdiri di atas takwa. Dan berdiri di atas takwa itu memang tidak mudah. Sehingga kan banyak ulama mengatakan takwa itu seperti kita berjalan di atas duri-duri untuk capai kepada satu tujuan. Contohnya kita berada di sini, anak yang kita rindu kat sana, situ, itu tu. Tapi daripada sini ke sana itu kat sini ada ular, ada duri, ada zombie. Maksudnya macam itulah. Kalau kita nak fahamkan, nak sampai pada tujuan tadi, ada aral rintangannya tu. Tapi kita kena jalan terus. Kita kena jalan terus. Pasti dalam pertengahan jalan tu ada takutnya, ada risaunya, ada kecewanya, sedih untuk capai itu. Tapi kita teruskan Bismillahirrahmanirrahim. Ataupun hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah dah cukup bagiku sebaik-baik pelindungku. Kita nak sampai ke sana tu, tapi perjalanan tu tidak mudah. Perlu kepada ilmu, kefahaman, keimanan dan takwa yang baik. Jadi berbekallah. Jadi Allah mengatakan dalam dunia ini, kumpulkan bekal. Bekalnya apa? Emas permata. Bekalnya apa? Takwa. Takwa. Allah kata berbekallah, dan bekal yang paling baik adalah takwa. Apa pun nak pakai cantik macam mana pun pakailah, tapi pakaian yang cantik itu adalah takwa. Nak makan apa pun makanlah, tapi makanan yang terbaik itu adalah takwa. Maksudnya berpada-pada, sesuai apa yang Allah reda, sesuai dalam syariat. Jangan mubazir, kan? Sekarang macam-macam makanan ada. Hatta aiskrim ada pun ada. Pernah try? Aiskrim masuk ada emas atasnya. Oh ya, itu krim. Macam-macam kan, krim emas. Kemudian ayam pun ayam goreng emas. Ayam melampau, orang pakai emas kat sini nak makan emas. Itu kadang-kadang kalau kita fikirkan, melampau ni tidak dalam konsep-konsep takwa ni, kan? Jadi macam-macam. Jadi dunia ini pasti makin lama makin dipenuhi dengan fitnah, dan hanya takwa lah yang menyelamatkan diri kita, insya-Allah. Jadi sampai di sini ada perbincangan, ada soalan yang ingin dikongsikan. Jadi biar teman-teman yang lain juga dapat manfaat, ataupun apa saja yang nak dikongsikan, sampai kita dapat kebaikan juga. Ngantuklah Zaza, kami bertahan betul-lah. Mata dah macam gini. Dah ngantuk betul. Sabar. Kena sabar. Untuk beri Ngantuk. Jadi apa yang Rasulullah SAW pesan ketika puasa tu ngantuk sangat? Apa Rasulullah kata? Tidur sebentar. Jadi tidur tu kalau dalam waktu sekarang ini adalah sebagai qailullah, tidur sejenak. Tadi tidur sejenak qailullah tu bukan tidur nyenyak.
Dia tidur macam ala-ala kejap-kejap sekejap bangun itulah. Dia tidur ayam. Macam tu dia tidur ayam. Jadi kalau mengantuk betul kita tak topi sudah kita tidur. Kita tak tolong kawan kejutkan nanti dia sampai malam besok pagi dulu balik. Tidur sekejap. Jadi Rasulullah SAW juga mengatakan tidur sejenak. Memang kadang ngantuk. Lagi-lagi tengah hari musim panas Ramadan pasti sangat mengantukkan badan. Dan badan kurang gula sebab tak makan. Jadi pembawaannya memang lelah dan mengantuk. Jadi kalau nanti buka puasa dia jangan minum air ais. Tambah lemahlah badan kita. Minum air suam, minum air putih, jaga makan kurma, kan? Jadi itulah antara menjaga kesihatan ketika puasa. Kita lagi bekerja, kan? Bekerja itu perlu tenaga. Nanti employer tengok apa dah lesu ni lah kerja aku ni, kan? Macam tak makan aja. Jadi puasa tu makan yang sihat, yang baik, banyakkan sayuran, buah-buahan, air putih, jadi begitulah, supaya kita daripada sekarang ini dapat melatih diri. Mulailah untuk beramalkan ibadah-ibadah sunnah seperti puasa sunnah, bangunlah malam tahajud, kan? Jangan hanya terkejut aja mimpi lepas tu tidur balik. Terkejut benda itu. Terkejut you, mimpi seram. Terkejut tidur balik. Bangunlah, berwuduklah, kemudian salatlah 2 rakaat. Kalau tak boleh pun, kalau kita nak boleh membaca dengan Al-Quran. Maknanya bangunkan malam kita walaupun sekejap dengan ibadah-ibadah. Jadi jangan hanya terkejut saja tidur balik, tapi tahan tahajud. Boleh dimulaikan sekarang. InsyaAllah dipermudahkan segala urusan kita. Kita perlukan sangat taufik daripada Allah, dukungan daripada Allah, support daripada Allah. Kerana hidayah itu sudah menjadi milik kita insyaAllah. Tapi tinggal taufiknya saja yang kita perlukan. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah Allahumma a'inni. Ya Allah, bantulah aku untuk mengingati kamu. A'inni ala dzikrika. Bantulah aku untuk selalu bersyukur kepadamu. Wa syukrika wa husni ibadatik. Dan bantulah aku ya Allah untuk memperbaiki ibadah. Ya Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Minta tolong Allah. Berdoa banyak dengan Allah. Mudah-mudahan Allah membantu kita. Allah itu Maha Pengabul. Allah itu sayang kepada kita. Tapi kadang-kadang kita tu malas betul nak minta kepada Allah. Jadi mintalah selalu kepada Allah, dipermudahkan urusan dunia sampai akhirat. Jangan give up. Jangan putus asa. Bismillah. Contoh kan? Bismillahirrahmanirrahim. Langsung dengan niat apa yang kita inginkan. InsyaAllah dipermudah. Boleh? InsyaAllah. InsyaAllah boleh. Dengan insyaAllah nanti fikir dulu. InsyaAllah tu sudah 100%. Dengan insyaAllah nanti fikir lagi InsyaAllah tu sudah 100%. Bismillah, go. Kalau kat sini kata go je, pergi je, go je, kan? Kita teruskan semangat kita. Jangan kita dengar-dengarkan lebih-lebih lagi hal-hal yang mendatangkan manfaat pada kita, baik untuk dunia kita ataupun akhirat. Buat yang baik-baik, buat yang bermanfaat, buat sesuatu yang menghasilkan. InsyaAllah. Walaupun kita belum nampak hasilnya sekarang ini, mudah-mudahan nanti itu pasti akan berguna pada masa akan datang insyaAllah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum ila akhiri min tasbihil kafara dan surah al-asri. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil
بالحق وتواصوا بالصبر. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم، Minna wa منا ومنكم تقبل الله.